Orang yang hebat ialah orang yang mempunyai cita-cita tinggi. Sebab tu Isel memang respect gila dengan tiga orang yang di Kelantan ni. Pika abel pada Isel belakang ni. Dari ni akan pergi Mekoh dengan putu. Bulan sebelah ni akan melalui 8 negara selama 2 bulan sejauh 14,000 km. Wih, jari anak Melayu tu kejap lagu ni. Tapi memang terbaik. Jadi saya nak ajak semua orang tengok video ni. Jom kita support abel-abel kita dengan cara beli baju ni lah. Kita support lah abang kita ni. Aduh, tak mahal eh. Lebih meriah je untuk bantu kata sara kos perjalanan dia. Anggap macam saham lah sikit dan. Jadi caranya semua saya pun boleh tengok di Instagram ni. Atau ada link itu boleh WhatsApp sini. Dan, dia tengok. Dan, di Facebook boleh juga. Terbaik. Gimekoh kamu tu.